Selamat petang semua. Okey, yang mengikuti channel aku Sarito. Okey, selamat lemai. Agai ke baru masuk. Selamat bertemu, selamat bergulai, selamat tahun baru. Okey. Ana lupa mai kaban, mai bala untuk subscribe aku pu channel. Okey. Kita cerita pasal berkebun. Aku tu minat pasal berkebun, tapi nanti boleh maju bak orang lah. Okey, nak boleh ngagak berdana musai. Kita minat pasal berkebun. Okey. Nama kebaik ku Sarito adalah kita bisa pH meter iaitu kena kita ngecek tanah. Okey, tu nang si lama dah beli aku tiku mai kita pula pada dah bisi tanah lama dah beli aku tu mai kena aku ngecek aku pu tahap nutrisi dalam tanahku, dalam tanah kebun. Okey, aku beli tu pernah datai beratus lah, puluh pan mungkin kau termasuk pos ku rasa nak tai 20 lah. Okey. Jadi nama itu adalah pH meter, iaitu 3-way meter. Nama kebuah 3-way ya bisi light, ya bisi pH, lalu ya boleh ngecek kelembapan tanah. Okey, lagi kita medak laban dalam setiap meter tu ya bisi nilai. Ya bisi tempat dua ya detect. Okey. Itulah selalu kena aku ngecek tanah ku bawa kebun lada aku ke letuai ke lamaknya ku dah matang. Itulah kena aku ngecek ya. Aku kan nemu ya bisi cukup baja yang pu cahaya kelembapan tu lah kena aku ngecek. Okey. Nada rugi meli tu nanti bedana mesai mungkin nada guna lah bagi kita orang. Tapi bagi aku lah aku kan agak research semua, aku kan nemu nilai kualiti semua ya. Jadi aku beli tu lah kena aku ngukur yang pu keukuran kelembapan cahaya lalu pH yang pu tanah. Okey, pH yang pu tanah yang paling mana ianya 6 agai 8. Okey, nanti kita lagi kita bisa medak baru tu acid tu nama yang lebih 6 agai 8 warna tu 6 7 8 tu ya cukup mana tanah. Okey, dan nanti kurang daripada 6 atau ke 7 hanya ke bawah bersih tanah nuan mayu acid. Okey, lagi kita belajar lagi ku ngajar kita. Okey, sorry minta maaf pada yang mengikuti channelku, iaitu orang yang tidak tahu kelakar cakap Iban. Jadi dekat sini saya berkongsi sedikit sebanyak berkenaan dengan pH meter. pH meter ini bagi saya adalah satu keperluan. Okey, untuk yang ladang mungkin dalam yang besar punya, mungkin yang ini mungkin kurang penting lah. Okey, bukan apa ini penting bagi saya adalah disebabkan saya ingin buat research tentang kelembapan pH tanah, pencahayaan. Itulah ini penting. Okey, nanti kita akan belajar macam mana cara guna. Sebab di sini yang ini pH tanah ada 3-way, iaitu ada kelembapan, ada pH tanah dengan cahaya tanah. Okey, nanti kita akan belajar. Okey, sebab yang sini kalau tanahnya paling bagus adalah 6.5 atau 7/8 paling baguslah tanah yang tidak ada asid. Jika tanah itu pH dia menunjuk lebih kurang daripada 6 ke bawah, banyak asid. Terus terang saya bagi tahu kalau dia banyak asid terpaksa kita bagi baja doloman lah. Itu yang saya tahu lah daripada pengalaman saya lah. Jadi pada yang baru ikut saya punya video, jangan lupa like, subscribe, bawa kawan. Okey, kita berkongsi yang baik, kita kongsi yang buruk, kita asingkan. Okey, saya ini pekebun biasa. Okey, sebab saya ada kerja hakiki saya sendiri. Jadi kebun adalah tempat sementara bagi saya, tempat lapang. Okey, kebanyakan orang balik kerja mungkin orang pergi berjoging santai dengan keluarga, tapi saya pergi kebun lah. Okey, nanti kita akan belajar pasal pH. Okey. Okey, kita pergi segmen seterusnya, kita pergi pH, kita tengok keukuran tanah selepas pembajaan saya awal bulan Januari 2023. Jom kita tengok. Okey, kita belum tahu
apa nilai pH dia. Jadi kita akan cek kesuburan dia. Okey, caranya adalah macam ini. Okey, kita letak ini. Okey, kita letak, kita akan cucuk. Okey, kita sekarang ini berada di di pH. Okey, okey, kita berada di pH. Okey, meter berada di pH. Sekarang meter, okey, kita tengok pergi meter. Okey, meter menunjukkan di antara 7 dengan 8, bermakna tanah ini alkali, dia tidak asid. Okey, kita sekarang pergi pencahayaan. Okey, okey, pencahayaan dekat sini dalam lingkungan 2, berarti dia cukup cahaya lah. Okey, pencahayaan, kelembapan. Okey, ini kelembapan. Kelembapannya menunjukkan 3. 3 ini kalau dekat dia punya monitor ini memang lembab lah. Tanah cukup lembab. Kalau yang paling bagus dia itu 3 ke 7. Kalau 3 nyawa-nyawa lah kalau kita tengok betul-betul. Okey, ini adalah kelembapan, ini adalah cahaya, dan ini adalah pH. Okey, ini sampel yang pertama. Okey, ini sampel yang pertama. Okey, maka kita akan bergerak ke sampel yang kedua. Jom. Ini sampel yang kedua. Okey, sampel yang kedua ini kita sudah buat keratan. Okey, dia sudah dipotong keratan ya. Saya belum sempat kongsikan dengan kamu orang cara keratan. Okey, di sini saya ingin menerangkan, saya buat keratan ini adalah dalam lingkungan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey, 6 induk pertama saya potong. Sepatutnya saya potong 5, tapi saya ambil 1 dahan menjadikannya 6. Okey, okey, ini simple yang kedua kita bagi kita. Okey, kalau tengok di segi nyampun kelembapan baja, pembajaan, tanah menunjukkan cukup subur. Okey, di mana tanah menunjukkan kebiru-biruan atau kehijau-hijauan. Okey, tapi kita tidak tahu dia punya pH tanah dia sama ada asid atau alkali. Okey, kita cucuk bagi sampel yang kedua. Okey, kita cucuk. Okey, okey, bacaan pH. Kita fokus pergi bacaan pH. Okey, bacaan pH menunjukkan 7 atau 8 di tengah-tengah. Okey, kita punya light, cahaya. Cahaya seperti yang kita tahu adalah seperti yang di sampel yang kedua. Okey, kurang cahaya disebabkan mungkin hari selalu hujan, jadi cahaya kurang. Okey, kita sekarang beralih kepada kelembapan tanah. Okey, okey, kita tengok meter. Okey, kelembapan tanah dalam 3 lebih. Okey, kelembapan tanah. Okey, jadi inilah yang saya selalu gunakan untuk saya cek asid, kelembapan dengan pencahayaan. Okey, ini bagi saya adalah penting sebab saya buat uji kaji. Okey, penting. Okey, kita boleh boleh cuba beli satu. Mungkin bagi kamu orang benda ini tidak penting, tapi bagi setengah orang benda ini amat berguna. Okey, okey, ini yang ada yang kita share tempoh hari, kita kongsi dengan kamu orang. Okey, nampak semak sekarang ini sebab sudah seminggu lebih. Okey, rumput sudah mula tumbuh. Itulah saya cakap, saya selalu buat potong rumput dekat sini adalah 1 bulan 1 kali. Okey, okey, rumput bagus. Okey,
dia tidak tinggi, tidak juga terlampau terlampau tebal. Okey. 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 Ini yang saya cerita tempoh hari. Okey. Kita sudah potong. Okey. Kita sudah potong, sudah ikat. Jadi apabila kita ikat, okey, saya akan tunjuk dia akan keluar satu akar baru. Akar ini akan mencekam pada pokok. Akar ini akan mencekam pada pokok dan ini akan terus naik ke atas. Apabila ini akan terus naik ke atas, kita akan terus ikat sampai dia tahap dia patut kita potong, baru kita potong. Okey. Kalau kita tidak ikat, dia punya akar ini akan melekat pada tiang. Ini nanti pun akan tumbuh akar. Okey. Okey. Teman-teman, kawan-kawan semua, setakat itu saja perkongsian saya pada petang ini, iaitu petang 12 Januari 2023. Okey, berkenaan dengan pembacaan meter. Okey, jika sesiapa berminat dengan meter ini, kita orang boleh beli di Shopee atau di kedai kedai input pertanian. Okey, kita orang boleh tanya. Okey, kalau yang digital punya memang dalam berpuluh ringgit lah, tapi saya beli yang manual punya cuma kegunaan biasa sajalah, tapi berbaloi lah. Kita dapat tahu dia punya tahap kelembapan cahaya dengan pH tanah. Okey, benda ini bagi saya penting lah. Okey, sebab sekarang ini kita buat tanaman dalam moden, bukan tanaman macam dulu. Dulu kita simpan baja dekat pokok, kita tengok dia subur lah dia. Tapi kita tengok nilai pH tanah lah. Kadang-kadang kita tengok dia subur. Okey, kadang-kadang kita tengok dia subur. Contohlah seperti kebun lemak saya. Saya tengok dia memang subur. Terus terang memang dah. Saya tengok dia subur bukan apa. Setiap 5 atau 6 bulan memang saya baja. Okey. Tapi apabila tengok daripada keadaan daun pokok, memang ada kuning. Okey. Itu yang penting. Kita mau tahu nilai pH tanah. Kalau pokok dia kuning, tanah dia subur, bermakna ada selek dia punya dekat perubahan daun dia, perubahan musim dia. Sekarang ini saya tengok yang sana, yang kebun lama tu, kalau dia berubah warna kuning, okey, dia mesti akan tangga dia punya daun, dia mesti akan muncul tangkai baru. Okey, tapi benda itu adalah benda biasa bagi saya. Okey, sebab saya selalu jumpa yang macam itulah. Bagi yang baru bergiat dalam kebun, mungkin perkara itu adalah kurang biasa. Okey, tapi jangan risau. Jika anda cukup baja, cukup penjagaan, anda jangan risau. Okey, cuma lada ini terus terang saya cakap, kulat memang suka kulat. Okey, sebab dia lembab. Jadi racun pengawal kulat mesti ada. Okey, yang lain mungkin belum ada saya kongsikan. Nanti kita akan tengok video yang seterusnya. Apa yang patut saya kongsikan, saya akan kongsikan. Okey, di sinilah kita akan memula kebun lada. Tanaman adalah untuk kita. Okey, jangan lupa like, subscribe, bawa teman-teman, kawan lain. Mungkin kita akan berkongsi tentang tanaman lain. Mungkinlah, sebab perancangan saya mungkin akan membuat satu tanaman sayur. Mungkin, kita belum tahu. Sebab itu dalam perancangan yang akan mengambil masa panjang. Kita merancang, yang tentukan adalah Tuhan. Okey, jadi untuk yang belum ikut, bawa kawan-kawan, bawa teman-teman yang join ikut saya punya FB, saya punya YouTube. Okey, like, subscribe, jangan lupa.
kita akan kongsikan cara pangkasannya nanti. Okey, tunggu masa dan keadaan sesuai, kita akan kongsikan. Jangan risau, saya akan kongsikan termasuk cara tanaman. Sebab tempoh hari sepatutnya saya dijanjikan saya akan buat cara tanam, tapi disebabkan keadaan tidak mengizinkan, saya tiada buat live, saya tiada buat video. Kali tengok-tengok lepas 8 bulan semua dah pacak, semua berdiri. Okey, nanti saya akan kongsikan, jangan risau, saya akan cubalah. Okey. Okey, itu saja daripada saya. Okey, PSJ Petrus Channel. Okey, jangan lupa live. Okey, lain kali kita akan berjumpa lagi. Okey, bye bye.